Saya berguru dengan seorang ulama Syria, Abdurrahman Habannaka Al-Maidani. Itu syekh saya. Dia banyak menjelaskan tentang Illuminati, Freemason. Jadi sejumlah buku-buku tentang Yahudi dihadiahkan kepada saya, dan separuh saya beli kat kedai. Ya, jadi orang ni dilindungi oleh Malik Faisal, dia orang alim, kemudian diberi tugas untuk menjadi lecturer di Universiti Ummul Qura. Ya, saya dengar daripada dia yang mengkhianati dia adalah satu kumpulan Haddadiyah. Yang saya dengar, yang saya tahu, dia mengatakan golongan ni dia akan lihat di mana gerakan Salafi yang sudah mula bergerak dan mula diterima oleh masyarakat. Dia akan datang ke negeri itu, sebelum datang akan dipelajari bahasa orang tu sampai dia fasih betul bahasa Melayu kalau dia datang ke sini. Dia akan menyelinap, dia mengaku dia akan kahwini orang tempatan supaya dia dapat duduk. Bila dia dah dapat duduk, dia akan memperkatakan tentang sunnah. Bid'ah dia tak sebut dulu, sunnah saja. Bila dia dapat tempat, dia dilihat siapa yang paling bahaya. Yang dia rasa paling bahaya adalah salaf. Maka cepat-cepat, sebab musuh kita ni dia tahu salaf ini kembali kepada Al-Quran dan Hadis dengan pemahaman Rasulullah yang telah diajarkan kepada anak muridnya, yakni sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Ini paling betul. Tapi dia mengaku sebagai salaf, dia bacakan sejumlah Quran, sejumlah hadis, membaca Al-Quran dengan fasih, baca hadis dengan subhanallah. Dibawanya kitab-kitab yang kitab ni pun kita tak pernah dengar namanya. Maka dia mengatakan dia paling salaf, orang lain bukan salaf. Jadi bila dapat pengikut, dia akan rosakkan salaf. Bagaimana? Apa yang tak dikatakan oleh salaf, apa yang tak jadi akhlak salaf, itu yang dikedepankan. Mengaku salaf tapi tidak ada manhaj salaf. Akhirnya salaf dibenci ataupun salaf dipecah. Ini berlaku dan sudah berlaku di negeri kita di Malaysia ni. Mengaku sebagai salaf. Mufti-mufti semua dajjal. Cuba lihat. Saya keluar tajuk kerana ini penting. Sebab kalau kamu tak percaya dengan apa yang dikatakan nanti oleh ulama-ulama salaf, kamu akan terperangkap oleh orang-orang yang mengaku-ngaku sebagai salaf. Antum bertanya tentang majlis. Majlis ni ada dua. Satu majlis ilmu. Majlis ilmu sama ada duduk di dalam majlisnya, sama ada mengikuti melalui laman sosial. Jadi kalau antum terperangkap, antum akan memusuhi sejumlah salaf yang ada. Kerana ini sudah diprogramkan oleh mereka. Guru anak tak akan berbohong. Dia akan masuk sampai ke Afrika, sampai dicari yang handsome-handsome, dihantar ke negeri kita, ditackle perempuan kita, dia kahwin, mungkin dapat warga negara atau PR, dia akan jalankan program mereka. Saya bukan menuduh. Dan banyak terjadi, hatta di Indonesia sudah terjadi, di mana salaf bergerak, dia akan dihancurkan dengan dia menyamar sebagai salaf, tetapi merosakkan salaf. Dan ciri-cirinya, kalau dia tidak menghina pemerintah di sini, dia akan menghina terutama negeri-negeri luar yang di-attack betul dengan mereka oleh Saudi. Saya bukan memperkatakan Saudi. Nanti pertahanan Saudi dekat Wahabi, tak. Ini satu kenyataan. Banyak negara Arab yang rosak, Saudi jadi mangsa. Subhanallah. Jadi antum sadarkah adanya orang seperti ini membawa Quran, membawa hadis, bawa kitab yang kitab tak pernah kita tengok. Ya? Adanya orang seperti ini di Malaysia, saya sudah sadar. Ada yang bertanya itu hari, apakah Ustaz sudah melihat video orang seperti ini keseluruhannya? Ya, saya tak mampu keseluruhannya. Tapi orang sekarang yang saya perkatakan ni, saya dah tengok lebih daripada 30 video dia. Sebelum COVID lagi saya dah sedar. Ikhwan, jangan tujukan kepada siapa-siapa dulu. Kalau faham-fahamlah. Jadi golongan Haddadi ini mencari golongan yang dikatakan salaf. Paling-paling kalau tak dikatakan salaf, ahli sunnah yang sudah bersatu. Ahli sunnah wal jamaah itu dipecahkan oleh mereka. Ya, cara mereka nak pecahkan di antaranya ulama-ulama yang menjadi ikutan ulama mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, dia akan pilih mana satu yang tak banyak dipahami oleh, kalau kita di sini banyak memahami mazhab Syafi'i. Jadi dia attack kita dengan menuduh satu-satu mazhab, ketua mazhab, maka kita akan bergaduh. Kita boleh benci dengan, mungkin kalau Imam Malik kena, kita benci kepada Maliki. Kalau Imam Abu Hanifah kena, kita akan benci dengan Abu Hanifah. Kalau Imam Syafi'i kena, mereka ni, kita akan benci dengan Imam Syafi'i. Begitu seterusnya. Sekarang dah mula ya, ulama-ulama mazhab Syafi'i, dia katakan Jahmiyah dan sebagainya.
Ini adalah karut. Ini pemecah belah. Dia datang sudah diprogramkan. Saya tahun 80, saya dah ikuti kuliah Syekh Abdul Rahman Habandaka Al-Maidani. Di antaranya yang ikut Profesor Dr. Sulaiman Nordin. Cuba tanya. Sebab dia di Ummul Qura. Tapi Profesor Habandaka dia dah meninggal. Semoga Allah merahmatinya. Jadi saya dapat maklumat ni daripada dia langsung. Orang Syria, Abdul Rahman Habandaka Al-Maidani, diburu oleh pemerintah Syria. Dia lari dapat perlindungan daripada Malik Faisal dan mengajar di Ummul Qura. Jadi apakah antum pernah dengar gerakan ni? Gerakan ini saya dengar sudah masuk ke Malaysia. Ada di Malaysia. Tokoh-tokohnya ni, saya tak mau tuduh siapa dulu, ya, tapi antum fahamlah, golongan ini mencari satu jamaah yang kuat, yang benar-benar ikut sunnah, yang benar-benar ahli sunnah wal jamaah. Dia akan rosakkan. Tapi mereka paling takut dengan salafi. Dia rosakkan salafi, tak cara langsung dirosakkan ahli sunnah wal jamaah keseluruhannya. Dia akan gunakan kalimah-kalimah yang subhanallah. Sampai ada berita, mufti, dajjal, kadzab, ulama-ulama, bodoh dan sebagainya. Antum tengok sendiri siapa dia, antum faham, tak faham, tak jadi masalah.